jam dan jalan. Ya, lama tengah tengok tu. Dia American mak. Dia bukan macam Thai. Thai belah kanan. Dia memang betul lah dia, dia ni nak ke Benten. Benten pula. Bentan. Yang sekarang tadi dia kata asalnya 1 juta, tapi dia dah dia boleh dia bagi kurang 700. Dia dah nego tu 700. Dia jatuh apa? Dia lah tu mak. Kalau kalau susah sangat jalan, pelan-pelan mak, pelan-pelan. Alon-alon janji kelakon. Sensu lama-lama sampai. Tapi abang rasa besar lagi daripada hatnya ni. Besar lagi, besar lagi daripada hatnya. Ah, suasana malam tu betul lah. Tapi dia besar lagi ni. Dah lagi besar daripada hatnya. Ya, betul ni jalan ni. Ha. Bentan Market. Ini
Tan Market. Pusing balik dia pasal agaknya jalan ni tu apa kau yang dia nak pergi direct, ah nak pergi direct tak boleh sahala, ah jadi dia terpaksa ikut jalan macam ni, dia kena macam ni balik dia macam tu. Okay, Bandhan Market, this one. Okay.